Kembali dalam semasa 4, aliran trafik di Plaza Tol Gombak terus meningkat berbanding pagi tadi, terutamanya menghala ke Ibu Negara dari Pantai Timur. Pengguna leburaya dinasihat supaya berhati-hati membawa kenderaan berikutan cuaca hujan. Kita ikuti laporan bersama wartawan Mohan Chinasami di Plaza Tol Gombak. Mohan, teruskan. Baik, terima kasih Zahra Zamri di studio. Seperti yang anda sering maklum, saya masih lagi berada di Plaza Tol Gombak sejak tengah hari tadi. Baik, jika kita bandingkan aliran trafik sejak tengah hari dan juga ketika ini, iaitu jam 4 petang, pergerakan trafik, aliran trafik di kedua-dua hala di Plaza Tol Gombak, iaitu menuju ke Ibu Negara dan juga menuju ke Leburai Pantai Timur, semakin meningkat, terutamanya yang menuju ke Ibu Negara. Mungkin warga kota yang ingin pulang ke Ibu Negara selepas tamatnya cuti Hari Raya Aidiladha, pihak Lembaga Leburaya Malaysia LLM menjangkakan bahawa aliran trafik yang menuju ke Ibu Negara daripada Leburaya Pantai Timur akan semakin meningkat sehingga lewat malam nanti. Apapun, kepada pengguna leburaya, anda dinasihatkan supaya mengikuti laman sosial ataupun laman Twitter Lembaga Leburaya Malaysia LLM dan juga syarikat konsesi Leburaya Pantai Timur, iaitu Ani Berhad, bagi mendapatkan info trafik yang terkini, kerana mereka akan sentiasa membawakan berita-berita dan juga laporan-laporan info trafik dari semasa ke semasa. Dan di sini mungkin saya boleh kongsikan sedikit laporan-laporan Twitter yang telah pun saya baca sebentar tadi, di mana pergerakan trafik di sepanjang Leburaya Pantai Timur sehingga ke Ibu Negara adalah lancar walaupun aliran trafik semakin meningkat, terutamanya daripada Jabur, Kuantan, Karak dan seterusnya ke kawasan Gombak ini. Dan satu lagi perkara yang ingin saya nasihat kepada anda adalah berkenaan dengan kenderaan anda, anda perlu melihat semula kepada keadaan kenderaan anda sebelum anda menuju ke destinasi yang anda ingin pergi, kerana kenderaan anda perlu dalam keadaan selamat supaya anda boleh membawanya tanpa sebarang masalah. Seperti mana anda lihat di belakang saya ketika ini, terdapat sebuah kenderaan yang rosak dan ia telah menyebabkan sedikit kesesakan trafik di belakang saya ketika ini. Walau bagaimanapun, sekiranya kenderaan anda menghadapi masalah, anda boleh menghubungi pihak peronda Lembaga Leburaya Pantai Timur LPT, di mana peronda LPT ini telah bersiap sedia selama 24 jam dan sedia untuk membantu anda sekiranya kenderaan anda rosak. Dan seterusnya yang saya ingin maklumkan di sini adalah kad tambah nilai Touch and Go. Pastikan anda mempunyai baki yang mencukupi, kerana masih terdapat juga kenderaan-kenderaan yang tidak mempunyai baki yang mencukupi dan mereka tidak dapat melepasi Plaza Tol ini dan mengakibatkan kesesakan di Plaza Tol Gombak. Bagaimanapun, pihak Ani Berhad telah mengambil beberapa langkah bagi mengelakkan berlakunya kesesakan di Plaza Tol ini. Antaranya lah, mereka telah menempatkan anggota-anggota keselamatan seperti Polis Raja Malaysia PDRM dan juga pasukan rela. Selain itu, mereka juga telah membuka kaunter-kaunter pembayaran dan kaunter-kaunter tambah nilai tecenggo tambahan di sekitar kawasan ini bagi memudahkan pengguna leburaya untuk melaksanakan pembayaran ataupun menambah nilai kad Touch and Go. Jadi ini merupakan antara laporan saya dari Plaza Tol Gombak. Kita kembali bersama Zahra Zamri di studio. Silakan.